pun dia nak hapuskan kekejaman Lord Matsudaira Naritsugu. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi kita hari ini dalam segmen Sembang Penglipurlara. Okey. Hari ini aku akan sembang tentang filem 13 Assassins. Okey, sebuah filem Jepun. Dan aku akan terus cerita tentang apa yang aku rasa pada filem 13 Assassins. Check it out.こたびのこと気を読んでおろうな。手前にはできることがあると。明石藩主松平成次様、お命頂戴いたすことと相なった。命を捨て大事を成す時が来た。明石の人数ははるかに多い。200は超えておりましょう。13人。おのどもだ、覚悟はよいな。おう。Okey, impresi keseluruhan filem 13 Assassins ni adalah ianya sebuah cerita sejarah yang telah digarap dengan baik dan disusun adegan-adegan pertempuran yang maut di sebuah perkampungan yang dimulakan di pertengahan filem, menjadikan penceritaan filem 13 Assassins ni sangat-sangat menarik dengan semangat juang seorang samurai yang sangat bermaruah. Okey, itu impresi keseluruhan cerita 13 Assassins. Untuk penceritaan seterusnya adalah siapa watak utama. Okey, watak utama filem ini adalah Shimada Shinzaemon. Okey, apa yang ingin Shimada Shinzaemon capai? Okey, dia ingin menghapuskan kekejaman Lord Matsudaira Naritsugu. Okey, nama dia panjang lah. So, aku pendekkan, dia ingin menghapuskan kekejaman Lord Matsudaira. Okey, siapa yang cuba menghalang Shimada? Okey, ada yang ingin menghalang Shimada, iaitu bernama Kito Hanbei. Okey, Kito Hanbei ni juga adalah seorang samurai. Okey, dan dia juga adalah pembunuh upahan. Okey, apa yang akan terjadi jika Shimada gagal mencapai matlamat untuk menghapuskan kekejaman Lord Matsudaira tadi? Rakyat dalam dunia ni akan terancam dan situasi akan bertambah buruk dan bahaya akan menjelma. Okey, itu adalah 4 persoalan faktor penceritaan. Okey, archetype penceritaan. Okay, kita mulakan dengan dunia yatim. Okey, Shinzaemon yang telah bersara dari dunia shogun mendapat tahu tentang kekejaman Lord Matsudaira. Okey, dia dapat tahu tentang kekejaman Lord Matsudaira ni daripada Se-Doi, iaitu bekas majikan. Dia telah diupah oleh Se-Doi untuk membunuh Lord Matsudaira. Okey, kita boleh lihat dunia yatim bagi Shimada adalah dia telah berhenti menjadi seorang shogun dan ingin hidup setiasa. Okey, itu dunia yatimnya. Okey, so seterusnya kita masuk ke dalam dunia kembara. Okey, dalam dunia kembara ni, Shinzaemon mengumpulkan 11 samurai yang dia boleh percayai, termasuk anak saudaranya. Namun sebelum waktu mereka hendak menyerang hendap, Kito Hanbei telah berjumpa Shinzaemon dan memberi amaran kepada mereka. Shimada telah mengumpulkan beberapa samurai yang dia boleh percayai, termasuk anak saudaranya, dan dia telah merancang bersama samurai yang telah dikumpulnya ni untuk menyerang hendap Lord Matsudaira tadi. Tapi sebelum dia sempat berbuat demikian, dia telah berjumpa dengan Kito Hanbei, dan Kito Hanbei telah memberi amaran kepada mereka semua tentang apa yang sedang hendak dirancangnya. Okey, di dalam dunia kembara. So selepas itu kita masuk kepada dunia wira. Okey, di mana sewaktu dalam perjalanan mereka telah diserang hendap, dan Shinzaemon telah mengarahkan kru-kru dia ni, samurai-samurai yang bersama dengan dia ni, untuk mengikuti beliau dan melalui jalan pergunungan untuk sampai ke satu lokasi yang telah dirancang untuk diorang buat serangan hendap. Namun di pergunungan tersebut mereka sesat dan bertemu dengan seorang pemburu iaitu bernama Kiga Koyata, yang akhirnya menjadi samurai yang ke-13 dalam kumpulan tersebut. Dan Kiga Koyata ini yang membawa mereka ke lokasi yang sepatutnya mereka tiba untuk melakukan serangan hendap. Okey, itu dunia wira mereka, di mana mereka 12 daripada mereka telah diserang hendap, dan mereka melalui jalan gunung, dan mereka sesat. So di dalam jalan gunung tu mereka bertemu seorang lagi samurai ataupun seorang pemburu bernama Kiga Koyata yang menjadi samurai ke-13 dan yang membawa mereka ke lokasi tempat mereka merancang untuk melakukan serangan hentam. Okey, dan akhirnya di dalam dunia syahid, dalam pertarungan yang maha dahsyat dan ramai yang mati, samurai-samurai upahan ramai yang mati, Shinzaemon berjaya membunuh Hanbei dan akhirnya memancung kepala Lord Matsudaira, dan Shinzaemon juga akhirnya mati, dan tinggal hanya anak saudaranya dan pemburu yang terselamat dari malapetaka itu. Okey, so kita boleh lihat kan betapa perjuangan seorang samurai ni diakhiri dengan kematian, dan mereka amat bersedih kerana satu peperangan yang dahsyat berlaku di perkampungan tu. Mereka menyerang hendap Lord Matsudaira tadi, dan berlaku pertempuran hebat di antara Shinzaemon dan Hanbei, dan Hanbei mati dibunuh oleh Shinzaemon dan dia memancung kepada Lord Matsudaira. Namun dia juga kehilangan nyawanya, dan akhir sekali tinggal 2 samurai iaitu anak saudaranya dan pemburu tadi yang meneruskan perjuangan menjadi mungkinlah menjadi samurai yang akan membela nasib rakyat-rakyat. Dan di akhir cerita, aku merasakan bila menonton filem ni jiwa aku kacau, aku ni semangat perjuangan tu naik, dan penceritaan yang digerakkan oleh cinta dan darah dalam filem ni adalah sesuatu yang di luar jangkaan. Cerita 13 Assassins ni digambarkan, dimulakan dengan seorang lelaki yang duduk bersendirian di sebuah ruang gelap, dan ruang tu agak luas. Di dalam bingkai, dia tak berbuat apa-apa, kita tak boleh lihat apa emosi dia, kerana dia sangat framing shot ni bagi aku sangat jujur, melihatkan kejujuran seorang assassins yang ingin meneruskan perjuangan dia. Okay, so babak ini menceritakan keseluruhan cerita dengan perlambangan seorang samurai yang bajunya terbuka dan pedang di tangan, tidak memerlukan kata-kata untuk bertindak dengan penuh maruah. Dan habis. Full stop. So, itu aku settle down dengan filem 13 Assassins. Jadi kalau korang suka dengan Sembang Penglipurlara ni, klik subscribe, klik thumbs up, klik notification bell untuk mendapatkan kemaskinan terkini daripada Rogue and Rebel Studio. Dan akhir kata, sokonglah apa yang aku sedang buat ni. Aku sedang menuju untuk mendapatkan 1,000 subscriber. Jadi kalau korang suka dengan apa yang aku buat ni, share benda ni dan ajaklah kawan-kawan korang yang suka filem. Aku akan cuba kongsikan yang lebih baik selepas ni. Okay, salut! Opera juga!